kebersihan gigi. Kita mestilah menjaga kebersihan gigi supaya gigi sentiasa bersih, sihat dan kuat. Alasan dan bahan yang digunakan untuk menggosok gigi adalah berus gigi dan ubat gigi. Langkah-langkah menggosok gigi. Gosok di bahagian hadapan gigi. Gosok gigi dengan menggerakkan berus antara gigi dan gusi. Kemudian gosok di bahagian atas dan bawah gigi. Seterusnya gosok di bahagian belakang gigi. Bersihkan lidah dari belakang ke ujung lidah. Akhir sekali, kumur mulut menggunakan air yang bersih. Gigi sihat, senyuman menawan. Terima kasih.